Seorang penjual besi buruk didakwa di Mahkamah Session Kota Baru hari ini atas pertuduhan menetak seorang lelaki dengan sebilah parang minggu lalu. Tertuduh Muhammad Syazi Syam Sabudin, 25 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan terhadapnya dibacakan di hadapan Hakim Ahmad Bazli Barudin. Mengikut pertuduhan, tertuduh didakwa dengan sengaja menyebabkan kecederaan parah ke atas Muhammad. Fa'ain Adha Azliza, 30 tahun, dengan menggunakan sebilah parang. Kesalahan itu dilakukan olehnya di Sungai Becah, Gunung, Bacok kira-kira pukul 12.10 tengah malam 8 Mac lalu. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 326 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 20 tahun dan denda atau boleh dikenakan sebat.